Peng. Balik pinggang aku, Peng. Oh. Wih. Bagus, Bos. Beli kat mana, Bos? Ada di sana. Kau mau? Mau, Bos. Beli lah, bodoh. Halo. Ih, dompet nih. Bos, Bos. Orang tu ambil dompet orang tadi tu, Bos. Oh no. Betul dah tu. Tak sini kan. Cepat kan. Ya, Bos. Oh, oh, wait. Bos. Mana ni? Bos. Eh, ke mana kau? Ha? Cepat balikkan dompet yang kau ambil tadi. Buta dia, Bang. Sok-sok buta. Buta. Wei. Balikkan tadi. Aku nampak kau. Peng gasak je, Peng. Kau sok buta pula kau. Apa, Peng? Hei, jadi merah, hei! Bang! Bang, di dompetnya bang tadi jatuh, bang. Dia ambil orang buta. Okey, bang. Jok dompet.